cadang di dalam program kita tu nanti kita ada satu dinner kan untuk top management join kita. And mungkin pada ketika tu kita nak minta jugalah pihak consultant untuk ada satu slot. Mungkin nak wrap up kita punya apa aktiviti selama 2 hari tu kepada pihak pengurusan tertinggi lah. Macam tu. Jadi selain daripada team building untuk bonding kan mereka tu, kita mungkin nak kena ada satu kata apa cost content lah kan. Dalam tu, jadi cost content tu saya prefer untuk mereka ni ada skill negotiation and communication lah. Ini Puan, kalau yang bahagian HR agent ni, adakah ini kali pertama diorang berprogram untuk team building? Ya, yeah, betul. Ni range umur dalam 30 ke 45 tahun. Oh, okey. Ini exact level tadi lah. Yeah.